aku tu tengok. Oh, nyanyi macam tu pun macam tu kan? Macam tu je. Basically, kita akan bagi satu perkataan dan Abang untuk Aliza kena nyanyi lagu yang ada sebut perkataan. Kalau freestyle okay. Tak ada lagu boleh? Tapi kalau boleh kena ada lah. Tiba-tiba. Sebab kita nak tulis kan? Nak tulis macam ni lagu apa kan? Campur. Ready ya? Come on. Alert. Siapa tak dulu? Tolong yang kat yang... Tolong juga tau. Awesome dulu tengok siapa jalan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, first word. Mengelamun. Oh. Mengelamun. Mengelamun jangan duduk. Mengelamun saja. Lagu saya. Cerita. Lalu cerita batinku. Jauh. Selagi bahuku memiku bebannya, selagi hayatku merasa siksamu jauh. Macam dia tarik yang mana? Okay, lautan. Lautan? Kalau laut je boleh? Laut. Cintaku. Aloy, ay ada. Hanyut di lautan sepi. Lately, I've had the strangest feeling. Oh, tu tak ingat dah. There you so speaking. Tak ingat dah lagi. Kak Liza, siapa? Siapa sangka, siapa menduga engkau berubah. Lah tak tahu dah kalau siapa tu siapa dah jam lah. Kerana sayang. Kerana sayang. Wah, tu tengok. Nyanyi macam tu pun macam tu kan? Macam tu je. Masya-Allah. Nothing. Ya Allah, I have nothing. Oh, dia. Dia bagi libas satu bini ah. Bagi ke? Lagu tu trauma sebenarnya. I have nothing. Nothing. Nothing if I don't have you. Ya Allah, dia lipat. Kaki lipat ni. Memang nak saja nak kasi dengar kau lipat yang ni. Saja ni. Aku buat lagu biasa ajalah lepas ni. Aku pilih lagu ni. Love. Pasal love tak lagu love tak tahu. Sekarang ni duk ingat lah lagu yang sangat lama tau. Dekat aku lama. Love is a many slender thing. Sorry, saya love tengah banyak lagu love. Dia berbanjir. Love. I rasa ancient ya. Ancient di sini. Love's in me. Now tak ingat lirik tapi boleh. Yeah. Ingat tak? Pun sedap. Stevie Wonder kan? Stevie Wonder. Tapi tak ingat lirik lah. Saya ni minta maaf lirik saya tak berapa ingat. Wow. Right. Oh, thank you very much. Tetap sedap. Ya, boleh lah minta maaf. Hai, saya Lah Ahmad. Dan saya Liza Hanim. Jangan lupa saksikan kami di Stage 104. Hari Ahad jam 9 malam di Astro Ria. Lagi seronok. Tak mau masuk macam ni. Lagu apa masuk.